jam tanam pun. Ayolah gila kita ini. Dalo. Ayam dia sedap. Dan nak habis macam ni, habis. Sedap. Nak makan? Nak makan? Datanglah ke Cing Tom Yam. Kau jangan gelap, petai. Dah di review aku. Nanti kerapu kintom yau dah dulu dah gila ayam dia besar lah tak habis tak habis. Saya nak mampus. Perlu di atas. Naik kan, naik. Alhamdulillah. Okay.